Hey, bela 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 bela. Bukan bela bela bela. Bukan bela bela. Bukan. Bela. Hi guys, welcome back to Masak bersama Imran. Hai dia-diaku, sihat ke tu? Sihat? Alhamdulillah. So episod kali ni ada special sikit sebab kita buat di tengah hari, di waktu pagi, sebab selalunya aku bangun lepas asar macam tu tau. That's why aku buat pagi. And tetamu aku pun mostly akan bangun waktu-waktu tu. So bukan kita tak cuba bangun pagi, so kita sedang mencuba ni. That's why aku cakap episod kali ni adalah episod sangat special, tapi special sikit lah sebab tetamu kita special banyak. Ha, tetamu kita daripada Korea. Orang kata dia opa-opa Korea. Sebab muka dia macam opa-opa Korea. Kalau dia opa Korea, aku opa apa? Opa Ipin Upin. Yang Tok Dalang tu. Ipin, Upin, kirim salam Tok Dalang please. Gitu. So tanpa membuang masa, jomlah kita jemput tetamu kita yang daripada Korea. Annyeonghaseyo, Sean Lee. Annyeonghaseyo. Hari ni dia berpakaian? Kongsi Fa Cai. Yeah. Ampau nak lah. Chinese New Team baby, let's what's up. Kenalkan nama kau. Nama saya Sean Lee. Saya berasal daripada Seoul, Korea. Okay. Saya tak buat muka, jangan risau. Alhamdulillah. Semua original. Hari ni kau nak masak apa, Sean? Okay, I'm going to teach you guys how to cook my favorite dish. Ini adalah what do I say this? Dalam bahasa Melayu dish tu apa? Masakan resepi. Ini adalah masakan resepi daripada mendiang nenek saya. Okay, dan mendiang. Dia paling power untuk masak ni. Alhamdulillah. Saya tak boleh cakap sebab dia bukan Muslim kan. Okay. Hari tu masa interview saya cakap, oh arwah nenek saya. Lepas tu, cut. Kau tak boleh cakap arwah. Kau cakap mendiang. Tapi tak apa, ini bukan stesen TV. Ini kau bebas. Arwah nenek saya, dia paling suka masak ni. Okay. Dalam bahasa Cantonese kita panggil Pau Yi Ku. Pau Yi Ku. Pau Yi Ku. Aku belajar juga tau bahasa Cina. Bagi sikit teaser. Wo xiang yang le. Ni xiang yang le. Ni xiang ni. Rumah saya ada anjing kan? No. Sebelum mengarut, baik kau explain barang apa yang kau nak pakai untuk masakan mendiang nenek kau ni. Pau Yi Ku. Okay, this is fried mushroom. Okay. Sangat popular dengan korang juga. Kalau bazar Ramadan pun korang ada juga. Tapi yang specialnya ni, kita kena guna yang macam ni lah. Cendawan yang buka bunga macam ni supaya dia lagi cantik. So we have cendawan, we have some tepung. Any tepung you can use starch also can. Tapi ni tepung ubi kayu, right? Ini tepung apa lah. Sebab production yang sediakan ni. Man, we have telur. Tak kira telur apa, jangan telur orang ataupun telur haiwan je. Kita ada black pepper. Black pepper, where's the salt tu? Oh, salt kita ada kat sini. Okay, we have salt, yes, you need salt. And then you have, this is not my ingredients. Okay. This one ni apa? Siapa punya? Yang ni, okay. Imran, okay. Jantan ni datang, nak buat cendawan goreng. Aku macam cendawan goreng, aku cicah sos je kan. Baik aku letak sos, dah settle dah. Yes. Tapi macam tak variasi. It's okay. Your special one is this tu, guacamole sauce. Ya, yeah, hari ni Imran akan buat guacamole dip. Okay, kat sini kita ada avocado. Kita dah potong, dice dia. Sebab nanti kita akan lenyek dia. That's why kau kena potong kecil-kecil lah. Dan kita ada chili yang dipotong dice juga. And also coriander ataupun cilantro ataupun daun ketumbar. Lepas tu kita ada paprika. Mexican punya chili but dengan salt lah. And kita ada dice tomato, dice onion, lime. And also kita akan letak garlic. Dan kita akan macam ni lah. Kenapa garlic dua macam sebab tu? Tak banyak, sikit tak payah pakai banyak. Okay. Pakai sikit je, okay? Now kita nak tengok siapa masak dulu. Engkau ke aku masak dulu? Ke cendawan mendiang nenek kau ke guacamole Mexican aku? Okay? Kita kosong. Kosong. Okay, aku masak dulu. Aku kalah. Okay? Jom kita buat guacamole. Guacamole ni easy je. Okay? Jom. So, okay, guacamole ni, okay. Sean, aku cakap kau, dia Mexican dia akan ada lesung dia. Kau tahu tak lesung tu apa?
brick and mortar. Okay, kalau macam Indonesia kita ada geprek tu. Kalau Malaysia kita ada lesung ni. Kalau yeah. Chinese kita ada Sean. Saya bahasa Cina fail dah. Jangan tanya saya. Boleh lah, aku tak pandai sangat bahasa Cina lah. Aku tak mahir bahasa Cina lah. Tak sangat lah. Walaupun saya belajar kat sekolah dulu. Jadi apa? Kau nak jadi apa ni? Melayu tidak, Chinese tidak. Tu lah. Saya pun tak tahu. Saya confused. Kau neutral lah. Saya neutral. Tengah-tengah? Gender neutral. Okay, faham? Kalau sambung dia ni mengarut. What's your pronouns? Hey, of course lah, eat dah. Guacamole, let's go. Guacamole. Okay, Mexican dia ada lesung nama dia Mortar. Okay, so kita akan mash ni. Okay. Tapi aku tak tahulah muat ke tak. Maybe aku akan letak sikit. How many avocados we need to put? I potong yang ni dua. Dua avocado. But then, ikutlah kau nak buat lah. Okay. So kalau nak rasa guacamole lebih, letak lebih. Letak lebih. Lepas tu kita akan praline. Guacamole ni easy. Kau tak payah goreng-goreng, tak payah masak-masak. Kau just campur-campur and mash. Jadi, okay? Okay, Sean tak akan tunggu untuk kita. Okay? Kenapa kau pakai baju ni, Sean? Huh? It's Chinese New Year, baby. Oh, yeah. It's a festive season, yo. So kita tengah buat. Takkan asyik pakai baju Melayu je? Ya, betul? Betul tak? So, kali ni kita nak buat Sean punya Chinese New Year punya resepi kan. Ni kan kau selalu makan Chinese New Year kan. Okay, actually kan, this is not a Chinese New Year dish tau. Okay. Tapi sebab saya suka, benda nenek saya selalu dia buat untuk saya. Khas untuk saya ni. Apa sah tak hancur ni? Oh, aku tahu kenapa. Apa tu? Buka ia. Sebab avocado ni dia keras tu. For real. Avocado ni better, okay. Korang kena ambil hitam sikit. Sebab kalau kau ambil hijau, dia keras. Tapi kalau yang hijau tu sedap buat avocado tu. So hitam lembut? Hitam dia lembut. Dia macam kalau kita hitam manis. Sedap, faham tak? Ya, memang pun. Kalau macam kau putih, dia macam tak cukup flavor. Ni dia dah hancur-hancur dah. Oh, wow. Nampak tak? Aku kreatif. Kat dapur ni kau kena kreatif. Kau tak boleh bela-bela. Memang tak akan jadi apa benda pun. Faham? Kau bela-bela kan? Ya. Sebab aku dengar kau kat set pun bela-bela juga. Aku suka bela-bela kucing. Hey, bela. Bukan bela-bela. Bukan bela-bela. Bukan. Bela. Okay, Sean. Aku nak tanya. Kau tengah buat apa sekarang? Aku tengah buat apa sekarang? Aku tengah masak dekat Imran punya show. Walaupun saya kat sini, saya macam tak buat apa-apa pun. Sekejap lagi kau masak. Kau sabar je. Right now, Sean baru habis shoot satu drama. Okay. Ada satu lagi drama baru nak start shoot. So that's going to be fun. Itu akan melibatkan banyak CGI. Okay. Wow. Special sikit lah, tak ada macam. Kau berlaku cerita Marvel ke? Kita ada plan juga nak masuk cerita Marvel. So ini dah first step kita. InsyaAllah lah, boleh. InsyaAllah. Boleh? Boleh. Okay, lepas tu sambung. Yes. Apa lagi yang Sean tengah buat sekarang? I'm also trying to produce my own movie. Okay, oh wow. So, kau jadi producer lah? Director and also somewhat of a producer, exact producer. Okay, love. So itu percubaan yang pertama kita cuba nak buat sendiri lah. Hopefully jadi. Tapi baru saya perasan sebenarnya susah nak minta duit kat orang . Oh, duit apa tu? Duit sebab kalau nak buat filem kena ada duit. Oh, betul. Kita kena cari funding semua, itu susah sebenarnya. Saya baru belajar. Saya ingat macam, saya ada projek ni kau nak buat lah. Macam, rupanya tak senang macam tu. Dia banyak proses dia and everything. So, I'm going through that process right now. Okay. Yeah. Umur kau sekarang berapa? Umur Sean sekarang 26. Kita masukkan kita punya tomato. Tomato ni pun bagi dia macam juicy. You know what I mean? I know what you mean, baby girl. Okay. Lepas tu, guacamole ni usually orang makan dengan nachos. Yes. Tapi hari ni kita makan dengan cendawan. Yes. Kita try chips. Something new. Hari tu aku, okay, apa yang buat aku terfikir nak buat guacamole dengan kau punya ni? Hari tu aku pergi Mexican restaurant. Okay. Diorang makan dengan pisang goreng. Tahu tak? Pisang goreng. Kalau macam kita pisang goreng panjang macam tu kan. Pisang goreng tu, okay, dia dah goreng. Lepas tu, dia biarkan and then dia akan lenyek. Okay, bila lenyek, so dia akan jadi macam kepingan tau. Bila kepingan tu, dia akan double fried. Dia akan goreng lagi sekali. So, akan rangup. Akan jadi macam keripik. Faham tak? Yes. So, talking about double fry, kita pun kena double fry. Kita punya cendawan goreng juga. So, sebenarnya, double frying is like a secret lah untuk bagi you rangup, punya rangup lagi sedap. Ya, betul. Kalau kau nak tahu diorang, cara dia orang buat Korean fried chicken, yang kau suka tu semua, dia orang pun double fry juga. Memang kena double fry untuk dapatkan rasa tu. Lepas tu kita masukkan bawang. Oh, faham. So, mendiang nenek kau memang macam tu lah. Pakai double fry lah.
yes, ke recipe yes. kau? Double fried, memang double fried. Double fried is like a, macam cakap, basic punya frying thing yang you jual-jual. You want to sell fried things, double frying memang akan buat dia lagi sedap. Kau, this is chili. Chili hijau. Chili hijau je. Kau kat rumah kau selalu tak masak? Saya untunglah kat rumah. Mak saya pun tak suka masak. Oh, kau duduk dengan mak kau lah. Duduk lagi dengan mak. Faham? Sebab murah. And boleh jimat duit semua. Betul-betul baguslah. Nampak tak? Sekarang kos nak hidup dah tinggi ni kat Malaysia kan. Gaji pun tak naik. Kau nak buat apa gaji naik? Kau selebriti. Selebriti pun ada gaji juga. Takkan tak ada gaji? Lepas tu kita akan masukkan kita punya cilantro. Kan? Cilantro. Okay, lepas tu kita masukkan kita punya paprika ni. Dah siap. Imran, kau memang belajar memasak dulu? Aku belajar masak dekat college lah. Aku memang minat masak. Aku sebenarnya jujur, Imran memang minat filmmaking. Oh, okay. Nice. Aku minat filmmaking. Lepas tu, sorry. Aku minat filmmaking, but then filmmaking ni kena ada duit untuk kau buat FYP apa semua tau. Betul, betul. So my mom said, my second choice was ni lah culinary art. So macam my mom said, kenapa kau tak ambil culinary art je? At least kau ada kerja. Faham tak? Faham. Sebab, okay ni kita masuk ke kita punya gali. Oh. Sebab, ya filmmaking ni untuk orang kaya je. Faham tak? Sebab aku pun bukanlah daripada orang yang kaya sangat. Macam tu. Tapi reality ni orang yang buat filem, pelakon-pelakon bukan orang kaya pun kat Malaysia. Ya. Oh my god, this guy. Tengok. Sean out of service. Korang boleh try Sean. Aku nak tanya. Your status now. Are you single? My status? Okay, aku tahulah kau baru keluarkan single baru. Tapi adakah kau single? Adakah aku single? Itu soalan sebenarnya susah nak jawab ni. Pasal? Sebab jawab je lah. Sebenarnya saya... saya tengah apa ni? I'm kind of contemplating sama ada saya nak share how much should I share of my private life to people, you know? Okay, faham. So saya tak tahu itu macam mana. And kalau saya ada partner, saya tak tahu dia selesa ke tak kalau saya cerita orang semua kan. Okay. Yeah. Okay, faham. Kalau tak ada then so jawapan dia kau tak nak cerita lah. Okay. Apa type kau? Apa aku? Apa type kau? Type aku eh? Pasangan idaman kau. Pasangan idaman aku. First things first, dia kena jadi seorang family person. Itu sangat penting sebab saya nak family sendiri juga. I want to get married, I want to have kids. First thing yang saya tengok, ada dalam perempuan tu dia ada tak ciri-ciri seorang isteri ataupun ibu yang saya nampak. So kalau saya nampak, that is the first thing I will look at lah. If I see it, then I will pursue that relationship. Kalau tak nampak, then tak apalah. Mohon je lah. Itu je lah. Okay, now gua akan mula, kita dah siap. See? And now kita move to Sean punya recipe pula. Okay, we need to panaskan your minyak. Okay. And then you need to put it to about 365 Fahrenheit. She main Fahrenheit. Saya masalah sikit, kita main Fahrenheit sikit. To measure it, kena pandai-pandai lah tengok dia macam mana. If you have the what's it called? The temperature punya ni, then it's good, you can check. But if tak ada, you boleh letak jari macam ni je. Kalau rasa panas, dia panas lah. Ini Cina berani hatinya. Chinese people when we cook right, kita ikut rasa dia. Faham? Dia tak ada macam ratio berapa. Tak ada. Okay, while you heat up the oil, ada tak mangkuk ke? Okay, sebab mangkuk. Kita nak letak dalam, kita nak pecahkan telur ni. Okay, kau selalu makan menu ni time bila? Okay, aku tahu lah time arwah nenek kau hidup. Yes. Tapi time bila arwah nenek kau akan masak benda-benda macam ni? On a normal days, dia akan masak kalau sebab kita bila kita visit dia, then dia akan masak lah untuk Sean. Ini kena request sebab tak request dia takkan buat. Kiranya kau ni cucu kesayangan jugalah. Saya pun takut juga nak jawab tu. Takut cousin saya cari dia nanti. Faham. You know what? Talking about Chinese New Year, I ada experience Chinese New Year. Oh yes, with who? Sebab dulu I kerja kopitiam. Oh nice. Yeah, aku kerja macam nak mampus. Kau buat air ke? Tak, I was as a waiter. As a waiter, okay. As a waiter. Chinese New Year Eve, kau dah barai. But Cak Gomeh, aku 10 kali barai. Kenapa? Busy. Honestly, korang kuat makan doh, for real. Memang doh, kita suka makan. Maksud, kopitiam tu akan pack. And aku akan kelang kabut sebab waiter tak ramai. So kita orang akan lari-lari. And Chinese punya waiter, of course, dia cuti. So all the Malays lah. Yeah.
So orang Malaysia has to work lah. Ya. So sebab fair lah, kita orang rakyat pun korang kita yang work. Kita kerja yeah. Betul lah. So kita kan satu Malaysia mah. Take turns lah. After that, sorry disturb you lah. Okay. Put your starch inside. Mm-hmm. Oh yeah. Okay. Okay, then you batter it again. Okay. Sampai dia sebati. Lepas tu kan, kau tahu tak aku kutip order apa semua siap sangat order. Aku stres sampai kaki aku prak macam tu. Terselio? Terselio. Tapi that was the best experience ever lah. Of course man, working in a Chinese restaurant is always the best experience. Hey wait, I want to ask, sorry Imran, are you from KL? No, I from Johor. Johor? So, yeah, Johor. You tahu Johor tak kat mana? I tahu lah, Johor dekat dengan Singapura kan? Ya, tapi I tak, tapi I bukan that side. I depan sikit, I dekat New Melaka. Okay, New Melaka, Muar. Tahu eh? Dari Muar. You pernah pergi Muar? Saya pernah pergi Muar shooting. Oh, and hari tu pun, Syed Saddiq pun ajak Sean pergi Muar. Oh, faham. Syed Saddiq pun ajak I. Heh? So, dia nak ajak siapa ni? So, Saddiq, you better pilih now. Saya, who you gonna choose? Kau adalah salah satu tetamu lelaki aku yang betul-betul lelaki. Sebab sebelum ni aku macam ajak tapi tak berapa nak lelaki. So, kau je sesuatu yang lelaki weh. So, dia macam sesuatu perkara yang special. That's why aku cakapkan dia tetamu yang special. I'm very honoured lah. Yeah. I'm very honoured to be the first real guy that you invite into your show. And the effort pakai apa? Sampong. Traditional outfit. Sangfu. Sangfu. Sangfu si, kan? Do you know what sangfu is? Dia macam cheong sam tapi untuk lelaki. It's literally, sam is baju, okay. Fu is pants. Oh. It's like literally sam and fu is like baju seluar. Oh. Itu je sebenarnya. Oh. Cute kan? Cute. Chinese memang cute. Next step, what you need to do is, kalau ada chopstick, you should use some chopsticks because we're Chinese like that. Okay. Alright, this is how you hold real chopstick. Okay. Can you show me how you hold a chopstick? Okay, that's wrong, okay? The correct way to use chopsticks is like this. Okay. But usually aku pakai macam ni. So aku makan macam ni. Bro. Baik kau kena sudu je kalau pakai macam tu. Sean memang suka bergurau. Orang kata Jungkook Malaysia ni memang suka. Aduh, nanti saya kena hentam lagi tau. Apa yang orang samakan kau dengan Jungkook? Tak sama pun. Tak sama pun. Dia jauh sama. Lebih handsome lah dia. Jangan samakan dengan Jungkook aku yang Sean is Sean. Sean is Sean. Jungkook is Jungkook tu. For real. Okay, Is it hot? Is it already about 375 Fahrenheit? Okay, I think it's hot. Okay, nampak macam kau ni selalu masak ni. Okay, this is hot enough. Okay. Okay, so I will recommend you guys to do like buat 3-4. Jangan letak sekaligus macam okay, tu. Okay, okay. Jimat masa lah. Bukan jimat masa. Sebab takut dia nanti melekit sama-sama and then dia tak cantik lah. Dia punya bentuk dia tak cantik. Sebab dalam bahasa Chinese, masa itu emas kan? Masa itu emas. Apa macam sesasa mak kan? Bukan? Masa itu emas. Bukan? Dude, I don't even know dude. What is it in Mandarin? Oh, tak tahu. Jangan tanya, saya dah jadi Melayu ni sebenarnya. Kau Cantonese? Cantonese, yes. Cantonese and Hokkien. My mom is Hokkien, my dad is Cantonese. Okay, kita goreng dia, fry dia. Cara Sean eh. Lepas nanti kita angkat and kita deep fry again kan? Betul. Letak pun tak payah lama. Sekejap je. So, ni resipi. Got them. Dude, I think it's time. Sepatutnya. Macam tu. Yo, bitch. Dude, it's too much. Pelanggan api. Okay, kejap je. Okay. Letak dulu macam ni. Letak dia macam tu. Okay. And then, you go for the next one. Aku ingat Chinese New Year, dia akan kung fu. Kau tak kung fu, dia takut. Takut lah gila. Aku ingat macam, dia goreng. Sebab tu saya tak suka masak sebab macam ni lah. Oh, Sean tak suka masak. Take note. Korang yang akan masak, okay? Yeah. Kalau jadi Sean, isteri, you kena masak. Tapi saya akan tolong lah. Saya tolong batu pinggan ke semua. Are you prefer Chinese or Malay or Indian? Iban, Kadazan, etc. I don't see colour, I don't see race. Oh, okay. Only see people. Okay, faham? Sean tak berapa nak pasti dengan dia punya resipi. Yeah, just want to double check little bit. Just in case. Mesti kecewa dengan nenek kau. Takut bagi salah information. Betul lah, sebenarnya saya, satu benda yang saya sangat menyesal. Sebelum nenek saya meninggal, saya tak dapat belajar skill-skill yang dia masak semua. So, ya untuk korang yang nenek masih ada tu, Tulis siap-siap. Sebab air tangan nenek ni lain tau Sean. Sangat lain. Kalau orang lain yang masak, memang rasa dia lain. Betul. And kadang-kadang tak jadi pun. Pelantin.
Dia gocik. You scare me. Bukan she. First time aku jumpa kau dalam cerita hantu. Kau pernah berlaku cerita hantu dengan Emilia Henderson. Keluarga Pontimau. Ya, Keluarga Pontimau. That's my first drama. Ya, maksudnya dia small je. Aku rasa macam comelnya budak ni. Macam nak buat kitchen. Sekarang kau dah jadi penyanyi. Kan? Percubaan lah. Apa kata kau nyanyi untuk aku? Jungkook. Tersiksa. Ini lagu kau kan? Untuk mencintanya. Okay. Mencinta. Untuk disiksanya. Okay, sikit je. Nanti tak dengar. Bukan lagu kau ke? Kau kan singer, songwriter, composer. Tak ada, itu lagu Hale lah. Oh. Apa benda ni? Aku nak lagu kau. Itu salah satu lagu yang favorite saya actually. So saya belanja lagu tu. Itu je. Jadi kawan-kawan nak dengar lagu dia, korang kena cari apa tajuk lagu kau? Tak Sanggup Terima. Tak Sanggup Terima dekat YouTube now. Yeah, dah baby. Keluar MV semua kan? Dah keluar MV semua. Pergi dah sekarang. Keluar dah. Yeah. Kalau tak keluar orang tak condemn. Tipu cik. Korang baik minta maaf dengan dia. Tahun baru Cina ni. Tipu cik. Nak ampau. Kau nak ampau? Nak ampau? Nak. Nak kan? Buat baiklah dengan saya dulu. Baru dah ampau. Tapi orang kata kalau nak ampau kena kahwin dulu kan? Kalau nak bagi ampau kena kahwin dulu. Kalau nak terima ampau. Macam mana aku nak dapat ampau daripada kau? Kau tak kahwin lagi. Kau tunggulah saya kahwin dulu. Jadi kan, kalau kau tak kahwin lagi, lagu tu kau dedikasikan untuk siapa? Who you dedicate to? Aku lah dedicate that song tu lah. Saya pernah ada pengalaman macam tu sebenarnya. Saya pun rasa. Sebab aku dengar juga. Masa dia. Ya, betul. Sebab lagu tu pasal orang yang dicurangi kan. Okay. So I believe topik tu sangat popular lah kat Malaysia kan. Malaysia ni bukan popular dengan penyondol-penyondol punya kes ni semua kan. Kat Malaysia ni kau nak famous, kau jadilah penyondol. Ya! Sebenarnya emang busy, Baba. Talk about Yamsing. Banyak betul aku nak talk. Okay. Kan? Sebab kau tak macam nak cakap, tak nak cakap kan. Okay. Talk about Yamsing. Chinese wedding. Aku pernah kerja jadi Chinese wedding. Aku kerja itu. Penat weh. Penat eh? Tapi right? Best kan? Kalau Melayu makan okay. Dia akan, Melayu akan letak semua makanan bak. Satu tukar. Lepas tu ada lady season. Yang kau pusingkan and then kau celup-celup. It's easy. For us bawa sekali, bak letak. Done. Tapi Chinese, satu. Lepas tu satu. Lepas tu satu. Lepas tu kau kena agih-agihkan lagi. Yeah. Dah hangus. You know why? Why? It's a luxury, baby. Kau pernah tengok orang kaya makan macam ambil sekaligus macam tu? Tak ada. Ni slow-slow. Luxury and bring prosperity lah. Yeah, baby. That's what's up. Tapi kalau kau pergi Chinese wedding, make sure kau makan lah dulu sebelum kau pergi hotel tu. Kenapa? Kau tak lambat nak makan. Betul juga. Kan? Makanan tu keluar lambat. Tapi okay, Chinese wedding, what I look forward to, you know, Chinese wedding is actually penghujung dia, dessert dia yang paling sedap. Dia ada satu pancake, dia letak kaya kat tengah-tengah tu kan. Kau pernah makan tak? Pernah. Dia denyekkan semua kan. Sedap gila weh, korang kena try tu. And then dia ada satu pau. Pau tu. Tunggulah, kau kahwin lah, aku datang aku try. Tapi kalau aku kahwin pun, aku tak akan buat style macam tu. Kenapa tak buat? Aku bukan, my family is not very traditional. So kau macam dah apa? Dah dimodernisasi kan? Dimodernkan Chinese dan dimodernkan. Boleh ajar saya slang sikit? Ni. Mu. Set mu. Set mu tu macam kau. Set mu. Ni. Macam tu. Set mu. Set mu. Set mu tu macam tu. Set mu buat apa? Set mu buat apa? That means Gapo. You tahu tak gapo tu apa? Buat apa? Buat apa. Kau gitu. Buat apa kan? Itu je aku tahu. Sebenarnya aku pun bukan daripada. Kau pun Eh, aku nak tanya, kau pernah dicurangi? Aku ni daripada lahir single weh, aku tak pernah. Tak pernah couple? Tak pernah. Sumpah. Tak pernah. Aku tak tahulah kenapa, tapi no one approach me and I tak pernah approach anyone. Alah. Yeah, maybe orang ingat aku alien kot. Jangan tutup. Aku nak double fry ni. Okay. Dia nak double fry. Kenapa perlu double fry? Sebab nak bagi dia lagi ranguh. Maksudnya dalam hidup ni mesti couple dua kali supaya kita ni kan lebih lebih berpengalaman. Lebih daripada dua kali. Yeah, and then you will know. You will know what you like and what you don't like. Sebab kalau tak pernah try mana you tahu. Kan, yang penting adalah effort untuk cuba.
Betul? Kalau tak cuba, menyesal nanti. Eh, since kau pun Chinese kan, ajar aku sikit Chinese word. Chinese words ah? You want conversational Chinese word? Yeah, conversation. It's takat ni hao ma ni hao ma. Senang kan? Okay, okay. Ni hao ma, ni hen hao. Lagi, what else you know? Lagi, lain-lain. Dia macam, awak sangat handsome hari. Oh. Okay, jingtian. Jingtian. Today, that's today. Jingtian. Ni hen suai. Jingtian. 你很帥啊 對啊 對啊 Kalau 那我昨天不帥嗎 不可以啊 不可以啊 上個星期也不帥嗎 哎呀 很帥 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 謝謝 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 可是 aku tahu lah nasib baik dia jawab betul 我漂亮嗎 哎 太漂亮了 你知道 你比 Mira Filzah 更漂亮 知道嗎 我不知道啊 你不知道 現在你知道啦 Jomel kan Jomel, aku nak buat kitchen. Aku nak buat show dari kitchen aku now. Boleh letakkan kunci kereta aku? Boleh tak? Eh, boleh. Saya buat figurine nanti saya jual eh. Kau sanggup beli berapa? Sean nak jual-jual pula. Ya, nak jual-jual pula kan. Alah, untuk Imran free je lah. Jangan, dengan aku jangan jual mahal, Sean. Jangan jual mahal eh. Jual murah boleh? Jangan, murah sangat. Sebab kita tahu kita tak laku. Macam tak ada value kan kalau jual murah sangat. Dia nak siap guys. Ya, nampak tak golden brown ni? Cewa lah gitu. So dia nak golden brown like this. Nampak tak golden brown ni? Kalau ni, you nak makan dengan sos cili boleh. Any kind of sauce pun dia okey je. Faham? Tapi hari ni kita letak dengan guacamole sauce pun yeah. boleh. Yeah. Dia tak ada masalah. Okay, that's it. Dah siap kita punya cendawan. Goreng. Eh, okay, kau punya tu. Oh, that was missing dish. Ni, okay. Tapi kau dah letak garam already, right? No. So, actually, you can put... So, blend lah. Tak ada rasa lah kau punya ni. Let. You still can save it, okay? So, dan Chinese apa? Man malai. Cian-cian is what? Sikit-sikit. Tian-tian. Okay, sebenarnya you kena letak you punya... what's it called? Your salt, your pepper, semua kat sini when you batter it together. Okay. I forgot that. Sorry, tak apa. Tapi masih boleh lagi menyelamatkan dia. So you can put on some. Actually, this is prop, but never mind. Okay, kita letak pepper. Kita cover je. Okay. Kita dah banyak tangan. Mesti masin duit. Ni, toss it a little bit. Kong si ni. Hari ni Imran pakai color limau tangerine. Dia pakai merah-merah prosperity. Kenapa merah? Kenapa Chinese merah? Merah-merah bawang merah. Aku nak tahu kenapa Chinese merah. Okay. Red color is a luck. Color of wealth. Okay. Good luck and everything. Okay. So yeah, orange, yellow is money. Eh? Okay. Dia dekat dengan color gold. So that's why. So this is more like ong lah. Itu saja. Now kita move to next location. Segment. Mulanta. Eh, in Chinese apa? Okay, ready lah. Okay. 你问我爱你有多深，我爱你有几分？ Yes. Okay, kita ke segmen yang terakhir. Yeah, baby. Okay. Ya, itu cuy. Okay, jom kita try Sean. Bismillah. Kau ingat ni drama Melayu ke? Okay. Eh, tapi kalau drama Melayu, kau berlakon jadi as Melayu, right? As a Muslim. Dia tak bagi saya jadi diri sendiri. Oh, how's it taste, baby girl? Saya suka. Sejap kan? Yo. Ini boleh jual loh kat restoran. Mana? Serious. Eh, apa in Chinese apa sedap? Hah? 好吃. 好吃, very 好吃. 好吃 loh. And the cinnamon also. Yo, nah, I thought kan, bila you lupa letak garam kan. Macam tak jadi kan? Macam tak jadi. Wait, sedap. Tapi, jadi juga. Jadi for real. So guys, kalau kau lupa you punya garam dalam batter tu, jangan risau, pun boleh letak after that. Ya, jadi tu babe. So now, aku nak tanya kau. Berapa per 10? Ni bukan sebab saya yang masak. Tapi saya akan bagi
8/10. Why? Overall, the taste sangat menjadi. Mm-hmm. And it's the first time yang Sean buat sebenarnya. Mm-hmm. Like for real. Mm-hmm. Because sebelum ni Sean makan je. Mm-hmm. I know the recipe but I don't know how to do. Mm-hmm. First time Sean buat, kira jadi. And yang dua makan tak ada tu, I rasa boleh goreng lagi sebenarnya. Yeah, for real. Boleh goreng lagi. Tapi aku bagi 100/10 eh. 100/10? Mm. Serius lah? Sebab sedap sangat Sean masak ni. 10 untuk masakan Sean. This one is 10/10. For real, bro. Okay. Ini boleh jadi sos yang you nak jual sos ni pun jadi. Hai, Karo Amin jual sambal, Imran Bad jual guacamole sos, babe. Sean punya tak, guacamole. Tak laku. Kalau aku jual tak laku. Kalau aku, Imran jual laku. Sebab Imran memang masak. Orang trust you punya skill. Okay, so overall aku bagi ke, aku bagi 100/10. 10 untuk makanan, 90 untuk Sean. Untuk Sean sahaja. Sean, thank you for coming. Thank you. Thank you doh luangkan masa datang. Aku jadi lelaki lah. Thank you doh. Kau mana doh? Sama-sama Imran. Thank you Sean. Humble. Minta maaf kalau ada salah silap. Yang baik datang daripada Sean, yang jahat datang daripada Imran. Jangan macam tu. Sama-sama lah. Sama-sama lah. I also minta maaf kalau aku ada salah. Dubuci tu lain. Halalkan resepi ni. Halalkan resepi. Halal. Mana-mana. Ingredient semua halal, jangan risau. Alam. Saya memang ambil berat pasal tak ambil lah, halalkan resipi ni for your viewers. Aku nak masak resipi kau ni. Resipi menyan nenek kau. Kau tak kira, kau tak kisah kalau halal tak kan? Halal lah. Aku ada tak apa-apa ke dalam ni. Aduh. Sean halalkan resipi nenek dia dekat korang. Korang boleh try. Yes. And jangan lupa dah try. Tag Sean dekat IG story, okay? Try recipe Sean. Yes, try. And tag kita orang and follow IG Sean Lee. And tengoklah drama dia. Aku tahu dah, mostly viewer aku mesti fan kau. Sebab dia orang yang suruh aku invite kau. Serius lah? Yo, thank you man. Saya dah lama nak masuk show Imran. Eh, jangan macam tu, malu kita. Kita semua-semua business je. Okay, jangan lupa like, subscribe and share. And also, Kongsi Fa Cai. Wan Si Ru Yi, Nian Nian Yo Yi. Yeah. Sun Ti Tian Kang. Okay, 身体健康. Correct. Bye. Muah. Love you three.